Ini ikan topaya, geng. Kenapa, geng? Hujan dah berhenti, Jaron. Jaron, hujan dah berhenti. Geng, hujan dah berhenti, geng. Tapi hari lah sikit renyai-renyai. Tak macam tadi, lebat. Jom, jom. A few moments later. Pergi mana, Jaron? Kita pergi mancing ikan chopraya. Chopraya kat mana? Kat Pasir Ris Farmway. Kolam eh? Kolam. Berapa dolar bayar? $30, 6 jam saja. 6 jam, $30. Okey, on. Siapa lagi pergi? Habis kita ni abang Akmal dengan kau nak pergi mancing ke nak pergi mana je dia? Bagi buat katil lah guys. Okay. Okay, on. Kita punya pun orang kau tangga. On lah. Ha? On. On. Mana? Itu, jom. Ah, banyak eh. Okay. Api pun dah sampai. Jom. Cepat tengah tu. Pergi mana tu? Okay, jom. Jom, geng. Pik, boleh naik ke? Apa? Eh, tak mahu. Tak mahu. Tak mahu jangan. Mana pergi? Malu. Tak ada. Aku ada tiga tempat lagi sekarang. Wajar pergi mati sekarang suruh kau ni. Mampus. Yes. Buka ada minyak, bang. Ya. Buka ada minyak, bang. Let's kita go. Orang on the way, ya. Jordan. Apa? Tunjuk buka sikit. Ke mana? Buka sikit. Semangat, semangat. Ada apa hujan? Semangat, geng. Satu malam yang hujan. Semangat hilang mata. Yes. Hah? Pleasure boleh. Inches later. Fil, ngelak kau. Ikan nak makan lagi, kau nak makan. Biasalah tu. Mana boleh macam ni? Kita makan dulu baru bagi ikan makan. Oh, macam tu eh. Betul ke? Bismillah. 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 Hai, kita orang nak setak-setak mancing tu. Nanti saya update lagi. Sampai. Tengok. Ini pakai ikan 1 kilo siut. Ah, ini tak boleh balik lagi ni. Dah kena makan apa cerita ni, geng. Asyik bihun ni manjang mesin ni. Mana? Ha? Terputus. Putus. Rezeki kita hari ni. Putus. Boleh tak datang lagi. Rezeki lah. Akan tadi murah ke apa? Akan tadi murah ke apa? Alamak. Air jam besar lah. Eh?
Aku nak baling ni. Few minutes later. Wah. Aduh, lepas. Ha. Lepas. Pakai line murah. Lepas. Tak ada. Mana ada? Tengok orang ikat. Orang tekan macam mana? Mana ada orang ikat? Orang telit-telit je. Sombong amat. Aduh. Kau tak boleh jet ikan tu. Kena ikan karpiah kat sini. Sini je boleh kena ikan karpiah. Orang tadi kat sini dah berapa ikan karpiah. Pih. Dapatlah aku lagi kau. Alhamdulillah geng. Dapatlah rasa kan. Han. Tapi kalau dapat pun, kalau tarik sini pun tak boleh buat naik. Kena lepaskan balik kan. Ha, tak apalah, nampak macam mana, tak ada rezeki. Alhamdulillah. Bro, senyum sikit bro. Ya lah bro. Ini parah ada juga. Apa yang ada? Ini nak berlari, parah ada banyak. Ini apa ni agak-agak? Papaya? Papaya. Kita di mana lah, thank you.
Please, kami lain, standby, tarik masuk. Lain, kau tarik masuk dulu. Dah sangkut dah. Kurang 11. 5 minit, kurang 11. Cepat, cepat. Masukkan masuk yang lain. Dah lah, sangkut. Dah. Sudah berapa kilo ni? Mana aku tahu lebih lebih besar dari kulit punya aku tahu betul sudah betul. Sudah kilo. 10 kilo dia. Boleh. Hari ni aku jadi cameraman lah. Cuaca dia hujan. Nice set eh. Kita nice set ni. Kagak-kagak ni. Belum ambil lawan lagi. Tadi dia dah. Loh. Ni belum ambil lawan lagi. Tambah lagi. Jom kita tengok adik dulu. Ini ungkit tak? Aduh, dia tak nak naik. Aku yang masuk. Pencet kan jadi. Arif. Ani kan eh. Betul tu. Ha ini tunjuk ikan orang gila. Dekat dulu dekat ni. Ni dia ikan. Pulang nak? Nak foto. Nanti foto. Ya, ini. Minyak kaya habis. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Upside down still. Saya ni. Bye. Pasal kau tak tengah naik atas? Bye-bye. Tak boleh ya? Belum. Pasal apa ni? Mana ni fight-fight? Ini dah fight-fight ke? Payang, geng. Ikan ni tak boleh buat naik lah. Ikan ni cuma boleh dapat, lepas tu release balik. Ha. Sebab tak tahu lah. Mungkin sebab 2% kot. By law. Kalau 5 orang mungkin boleh buat angkat lah. Tak 2 orang eh. 2 orang tak boleh ya. Eh. Ikan tu berat. Mana? Ada? Pi. Apa ke hair Pi? Hook ni selalu hilang. Itulah aku cakap. Eh, lain kali kau tak payah ikat. Kau selit-selit macam aku je. Mana ada orang ikat hook Pi? Sial lah. Hook selalu hilang. Mana ada orang ikat hook? Orang telit-telit je. Aduh, tak apa, tak ada gesti. Kita try lagi. Ini apa eh? Eh? Apa? Kenan? Kau ikat hook macam mana? Kau ikat lah tadi, dah cantik lah tadi. Tak payah ikat. Belit-belit je. Okay geng, ada geng? Ada geng? Masuk untuk sentak geng. Alah. Lepas ni. Eh, macam mana boleh putus lah? Putus? Macam lagi pelik tau. Laju sah dia lari. Daripada sana dia pusing.
dia tu. Aku tak tarik lagi. Okay, tali kau dah buka tak? Geng, sayang geng. Aduh, bau nak tarik dah putus. Aduh, aduh. Ya, ya. Sampai tu kat sana. Ha. Ya. Relax dulu, relax dulu, relax dulu, relax dulu. Okey, jalan. Ya, ya. Ya, ya. Relax eh, bagi dia makan cukup-cukup. Banyak kali lepas. Ya. Dia ada kenyam, kenyam, kenyam. Telang pun tak apa. Nanti dia buat naik je dia. Kan? Tu ikan aku atas. Aku nampak ikan aku. Ya, ikan kat atas. Kena? Kena? Ada? Ada, ada, ada. Haa, ada. Aku set hook dulu. Cepat. Letak lagi ni. Ha? Ha. Okay, mantap. Standby. Standby. Ambil. Cupraya, geng. Geng. Cupraya. Ya, Cupraya. Cupraya ni. Ya, tu dia leku. Video kan? Jelas. Jelas. Tu dia. Sekarang dah sampai sini, guys. Oh, mak. Wow, sedap. Ini jangan jangan lepas lah. Lari, mana mau pergi? Eh, mati kau, mati kau. Ha? Buka, buka. Ha? Lepas ni. Allah. Ha. Kan ada. Ha? Ada, ada. Ikan ada. Tak apa, geng. Hey Jordan. Hey. Ikan aku dah tak makan lagi. Ada lagi ikan tu. Yalah, makan dulu dah. Yo ye, biar ada kemam lagi. Gegam pula aku. Ikan aku tak hilang. Apa ni ikan tak hilang? Apa dia? Aku dah pressure kuat dah Jordan. Dahlah ikan hilang. Tapi umpan ada lah. Kita akan betul dulu. Geng, dia makan tak betul lah kali ni. Kalau dia makan betul, memang dah kena dah tadi. Tapi, dia makan tak betul. Umpan tu ada lagi. Jom, kita sambung lagi. Terima kasih. Eh, dia masuk lah. Dia masuk. Nak main lagi ya? Oh, boleh tahan tau. Yes, bro. Come to papa, bro. Mana ni kan nak main ni? Sekejap ni. Bro, dia dah main semak. Dia dah main semak. Ya,
Oh lah mak. Tis, action sikit tis. Tarikkan padu. Mantap. Oh lah mak. Ini Perak punya orang lah. Jangan cakap Perak tak payung eh. Apa khabar orang Perak? Orang Perak. Jangan kalah habis, teruskan habis. Teruskan habis. Pisiu, pisiu. Itu dia, ikan dah nampak ekor. Pertarungan sengit, last minute eh. Sangkut ni. Sangkut. Eh, sangkut terus. Sangkut. Terus sangkut lah. Mana ikan tu dah dekat atas tu. Kau nampak tu. Dia sangkut dengan pelampung tu. Ikan ni lah. Jordan, wei, sangkut. Jordan, ikan sangkut tu. Sangkut. You see the fish in the top. Fish. Fish, jangan nangis, fish. Tak ada, bro. Chill, chill. Ikan boleh sangkut pula. Sana another line. Sana another line. Hold, hold. Yeah. Don't know the reason. Try go there, Rish. Dia nak terjun ni? Hah? Nak terjun? Cuba masuk lah. Main video lah. Tu. Dia sangkut kat situ lah. Tak boleh buat apa lah. Geng, kalau korang nampak lah geng. Ni ikan topaya geng. Kau nampak geng? Topaya. Andai je ni. Ikan ni memang suka main ke tepi. Nak, kita nak lari. Kaki dia pusing balik kan. Ini dia keluar. Ni jalan apa ni? Bandar Raya. Kenapa? Ikan Bandar Raya eh. Ikan batu. Geng, ha. Sekarang kita dah sampai penghujung video dan saya nak ucapkan terima kasih kepada korang yang dah tonton video saya kali ini. Yang baru singgah ke channel saya nak ucapkan selamat datang dan jangan lupa tekan butang subscribe kat bawah tekan untuk video-video yang akan datang. Okey geng, kita jumpa di video yang akan datang. Saya Azman Usman ingin mengundurkan diri. Assalamualaikum.